Jumlah mangsa banjir di tujuh negeri menurun kepada 16,901 keluarga, membabitkan 59,662 individu sehingga jam 5 petang tadi, berbanding 7,164 keluarga membabitkan 60,583 individu jam 12 tengah hari. Manakala angka korban banjir kini meningkat kepada 40 mangsa. Mengikut portal info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, 377 pusat pemindahan sementara PPS masih beroperasi di Pahang, Kelantan, Selangor, Melaka, Perak, Negeri Sembilan dan Kuala Lumpur berbanding 389 PPS jam 12 tengah hari tadi. Ia turut menyaksikan jumlah mangsa banjir ditempatkan di PPS di Negeri Sembilan dan Kuala Lumpur tidak berkurangan antara jam 12 tengah hari hingga 5 petang. Mangsa banjir ditempatkan di PPS di Perak dan Kelantan pula mencatatkan pengurangan seramai 63 orang. Manakala 249 PPS beroperasi di Pahang bagi menempatkan 34,998 mangsa. 22,261 mangsa pula berlindung di 111 PPS di Selangor.